Gila aku dah macam aduh geli ni weh. Sumpah geli gila. So today kita akan review filem Menjelang Maghrib 2 Wanita yang dirantai. So filem ni adalah sequel pada yang pertama Menjelang Maghrib. Cerita ni bersambung ke tak eh? Actually filem ni tak dia bukan directly sambung. It's another story. Boleh kita terus pergi kepada dia punya sinopsis kan. So filem Menjelang Maghrib 2 ni Wanita yang dirantai ni mengisahkan pada tahun 1920. Film ni mengisahkan tentang genre adalah seorang doktor yang berkelulusan Stovia. So dia ingin menyiasat satu kes dekat satu perkampungan ni. Dia perempuan ni bila dia menjelang maghrib dia macam histeria. Dia telah dipasung lah. Bila Gendra ni sampai ke kampung tu, sebab banyak konflik yang berlaku dekat kampung tersebut. Gendra ni bertemu dengan seorang jurnalis yang bernama Ricky. So Ricky ni perempuan lah. Dapat ke tak si Gendra ni selamatkan si Leila yang dipasung ni ataupun apa yang jadi dekat Gendra dan pengampungan ni. So korang kena tengok filem ni dekat wayang yang dekat korang. So, welcome back to Moviezy Channel. So, today kita akan review tentang filem Menjelang Maghrib 2, Wanita Yang Dipasung. So, sorry aku dapat rekod video ni lambat. So, filem ni dah tayang pada 20 November, if I'm not mistaken. So, kita boleh review dulu benda yang aku minat dan benda yang aku tak minat. So, before that, jangan lupa like, share and subscribe aku punya YouTube channel. So, share video-video aku yang sebelum-sebelum ni kalau siapa nak tengok review-review sebab aku based on updated punya movie lah yang aku review. So, boleh check aku punya channel. So, dekat dalam tu banyak review yang The latest is Klepat if I'm not mistaken lah. Let's go. Kita pergi pada benda yang aku minat dulu dalam filem Menjelang maghrib 2 ni. So, filem ni adalah filem sequel yang tak disambung. So, kalau tak tengok nombor satu pun okey. Nombor satu yang aku minat dalam filem ni adalah dia punya lighting. Lighting dalam filem ni memang cantik gila. Kalau gelap tu memang nampak cahaya malam tu lah. Tak adalah nampak daripada lighting yang dia dia macam letak lampu ke apa tak. So, lighting tu memang cantik. Color grading dia pun lawa. So boleh dikatakan sinematografi dalam filem ni memang cun gila. So dia memang maintainkan daripada yang nombor satu dia punya sinematografi. Nombor dua ni pun korang akan dapat sinematografi yang cantik dalam filem ni. So itu nombor satu. Nombor dua pula yang aku suka dalam filem ni adalah dia punya creepy dan gory dia dalam filem ni. Ya Allah. Korang akan ada satu part tu yang memang geli gila. Aku dah macam aduh geli ni weh. Sumpah geli gila. And then watak si Layla ni memang creepy gila dengan rambut tak cukupnya kan bila dia buat something tu memang rasa creepy lah. So kalau nak tengok, kalau kau nak rasa apa yang aku rasa kau kena tengok lah filem ni kan. Sebab it's really menjadi watak si Layla tu dia punya makeup semua cantik gila lah. Nombor dua yang aku suka. Nombor tiga pula yang aku suka dalam filem ni adalah dia punya jump scare. Jump scare dalam filem ni boleh dikatakan aku tertarik pada dua jump scare dalam filem ni which is boleh dikatakan aku really terkejut bila tengok jump scare tu. It's really weh melompat juga lah bila tengok. So dia ada dua tak silap aku. Dia ada banyak jump scare dalam filem ni. Cuma boleh boleh dikatakan ada dua yang menjadi favorite aku lah dalam filem ni. So far itu saja yang boleh aku share benda yang aku minat dalam filem ni. Ada beberapa benda yang aku tak minat dalam filem ni yang aku akan share. So nombor satu yang aku tak minat dalam filem ni adalah dia punya skrip. Boleh dikatakan dia tak adalah throughout the film the skrip tak ah, okey. So ada a few scene yang boleh aku katakan kau ni borak apa ni kan? Macam tak kena langsung. Dia macam orang lain ke yang buat skrip ni kan sebab dia dia jadi sebab ada momen yang tengah intense tapi tiba-tiba dia tiba ada masuk skrip yang eh kau buat apa ni kan macam pelik gila tau so benda-benda macam tu lah yang aku kurang berminat jadi macam kelakar bila tengok skrip tu so itu nombor satu nombor dua pula yang aku tak suka dalam filem ni boleh dikatakan dia punya CGI CGI dalam filem ni memang nampak kantoi gila so aku tak tahulah dia orang ni tak tengok betul-betul ke ada satu scene tu yang dalam yang lahat really nampak kau pace je benda tu tau. So kalau nak tahu apa benda tu kau kena tengok lah filem ni kan. Sebab it's really kelakar gila bila tengok scene tu. So aku macam apa benda ni kan. So itu nombor dua lah. Okay nombor tiga pula yang aku boleh share yang aku tak suka dalam filem ni adalah ending dan ada satu anjing ni. Okay so kita borak pasal ending dulu. Ending dia memang aku rasa macam tak memuaskan. Boleh dikatakan ending yang first lagi better tu aku rasa. Nombor dua ni aku rasa macam ah, apa benda ni kan. Macam tadi CGI aku cakap CGI. CGI pun ada wat, ada scene api pun memang nampak fail pada uh, dia punya ending lah. So ending dia memang aku tak tak setuju ending macam tu dia macam bagi aku tak seronok ah ending dia. So kurang memuaskan untuk ending filem Jalan Maghrib 2 ni. Dan lagi satu macam aku cakap dia anjing ni kan. Boleh dikatakan anjing ni watak utama dalam filem ni. Aku rasa macam aduh nama anjing ni Molly tau. So daripada awal sampailah habis watak anjing tu ada. And then Memang annoying gila anjing ni Tak habis-habis menyalak je kan So aku macam Kau ni tak habis-habis cari anjing kau je And anjing tu boleh dikatakan The whole time ada dalam filem, Ada dalam scene So Aku rasa macam annoying pun ada anjing ni tau So itu saja yang boleh aku share about this film Dia boleh ditonton Nanti aku akan bagi tahu apa rating dia kan So filem ni boleh ditonton Kalau siapa yang memang suka menjelang maghrib satu So menjelang maghrib dua ni Dia menambahkan Daripada segi creepy Jump scare So benda tu lagi banyak lah dalam Menjelang Maghrib 2 ni. Tapi again untuk ending, CGI dan dia punya skrip ada a few yang memang kena tambah baik. So aku tak tahulah, ada nombor 3 ke tak kan. Bagi aku this film boleh ditonton. Apakah rating yang aku bagi untuk Menjelang Maghrib 2 ni, Wanita yang Dipasung. So untuk Menjelang Maghrib 2 ni aku bagi sebanyak 5/10 untuk Menjelang Maghrib 2, Wanita yang dipasong. So filem ni dah ditayang pada 20 November. So boleh pergi tengok ramai-ramai dekat wayang yang dekat korang. So filem ni boleh ditonton bukan dilebarkan filem sampah. So enjoyable, it's just a popcorn movie. Itu saja yang boleh aku share. So that's all for my review. Thank you.